Ah, tengok kulit dia. Ah, dia ada kulit nampak. Kulit dia ada roast roasted yang nampak nampak. Ah. Hai guys, selamat kembali ke Lop TV channel. Hari ini kita nak makan boat noodle. Selalu orang beli boat noodle, orang beli yang mangkuk kecil-kecil tu kan. Kita tak mau, kita nak makan nasi goreng dia. Kita makan nasi goreng dia. So yang pertama kita ada of course. Ini kalau tak ada pergi boat noodle tak beli ni. Kau tak payah pergi boat noodle lah. Ini nama dia Sang Kaya. So next. So this one is ayam legend rice. Okey. Banyak dalam ni. Banyak. Yang kedua. Okey, ni pula nampak dia macam ayam goreng tu kan. Nama dia Thai fried chicken rice. Banyak punya nasi dia. Ingat tak banyak. Dan yang ketiga nasi ialah Khao Phat Super. Super. Nama dia Khao Phat Super. Okey, inilah dia rupa ketiga-tiga nasi goreng tu. Actually nasi dia sama je tiga-tiga. Nasi dia kita orang tengok tadi dia goreng sama je, cuma membezakan dia lauk. Dia punya lauk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Allahumma laka sunnah wa bika amanah wa ala iska panah wa matakan marhamin. Allahumma barik kana fi murazakan wa kina azabana. Amin. Saya buka. Bagi sini sikit. Kena dulu, cil-cil. So, dia ada masam-masam sikit. Ayam ni biasa. Macam ayam, isi ayam. Nasi goreng ni dia nasi goreng tom yum tau. Main. Memang. Rasa tom yum. Tapi nasi goreng dia tak rasa tom yum dia tak pekat. Biasa dia, je. Lai. Sos dia tak? Tak. Tapi dia masam-masam sikit lah. Tapi sedap. Sos sedap. Nasi goreng. So-so, nak kata tak sedap tak? Dia sedap tapi biasa. Biasa je nasi goreng ni. Tapi nasi goreng ni ada kacang kan? Ada kacang buncis. Ada tomato. Kacang buncis ni kacang panjang. Makan sos je. Dia sama-sama-sama sikit. So dia sama-sama-sama sikit. Dia semasam betul. Dia macam kita makan sos cili Thai tu. Lepas tu ada tambah rasa masam sikit. And porsen dia banyak. Okay, yang ayam legend dia. Ayam legend dia macam roasted tau, bukan fried. So kalau kau tengok sini, tengok kulit dia. Dia ada kulit nampak. Kulit dia ada roasted yang nampak. Dia makan sebab tu ni sos dia. Ni dia punya partner sebenarnya. Ayam legend partner dengan sos. Kalau yang dia. Nampak guys. Sos dia sama-sama sikit. Ada campuran. Ada cuka. Masa ada cuka tak ada? Dia masam cuka. Dia masam cuka. Chili flake, sos Thai. Dia macam kita makan sos Thai, letak chili flake, letak cuka sikit. Yang ayam, this one is super pak kau ni, dia macam ambil isi ayam. Dia just potong. Khao Phat. Pak kau lain. Khao Phat ni, dia just isi ayam, dia goreng, dia potong macam tu je. Dia tak ada yang special lah, macam goreng biasa.
lamanya tak minum air ni. Kau dah. Untuk yang fried pula, dia macam ayam cincang. Bila kita makan nasi, ayam, dicampur dengan sos, makan sekali. Dia rasa masam tu still ada sebab nasi goreng ni dia dah ada tom yum tau. Tom yum dia rasa masam-masam sikit. Bila kita campur dengan sos ni rasa masam, so rasa masam tu still ada lah. Tapi masam dia sedap. Bukan masam dia tak sedap. Biasalah makan yang apa kata Thai. Kalau tak masam, bukan Thai lah. Ni rupa ayam dia ayam goreng biasa je. Dia macam ayam isi, dia goreng biasa je. Sial, bila dah lama tak makan bok noodle punya nasi goreng ni. Sedap lah. Sos dia memang betul-betul pure from Thai. Kalau air nasi dia tak cukup rasa. Kan? Dia ada paste tu ada. Rasa paste tom yum tu. Cuma tak kuat sangat lah. Cuma dia macam kalau kita nasi goreng tu sedap, kita rasa masin sikit. Kan? Ni kurang rasa dia. Tapi I berkenan dia punya sos sedap. Ayam dia, ayam ni sedap. Ayam legend. Paling sedap. Kedua deep fried tu lah. Yang ketiga ini sekali ayam lah. Ayam pak kau pak kot. Pak kau. Kalau I hari ni I excited dia punya sos. Lepas tu ayam apa nama dia? Legend. Ayam legend. Tapi yang paling excited ice tea dia lah yang sedap. Ice tea dia memang belum. Huh? Sang kaya kita tak makan lagi. Ya. Yeah, lagi kita makan sang kaya. Kalau kau beli ayam legend ni, dia punya ayam ni sebenarnya dah penuh dengan rasa tau. Dia ada rasa halia, dia ada rasa bawang putih. Macam-macam bagi lah, korang kena try sendiri. Baru korang tahu. Ayam ni, ayam legend. Dua ni, honest cakap, biasa. Ni macam ayam goreng. Ni macam... Dua-dua ayam goreng. Cuma ni ayam bercelur tepung. Ni tak ada tepung. Ni tepung, ni yang... Tak ada tepung. Biasa ni. Macam rasa betul-betul kunyit. Isi ayam. Macam taruh kunyit lah. Tak, tak taruh kunyit. Isi ayam lah. Nasi dia kurang rasa. Jadi kena makan dengan sos baru rasa. Mungkin purpose dia ada adakan sos tu kot. Kita tak tahu. Tapi tu untuk ayam legend. Dua ni. Sebenarnya kami nak beli Bangkok fried rice. Tapi dia cakap menu tu dah tak ada dah. Dekat Boat Noodle tu. Dia cakap yang ada ada serta-serta nasi goreng je. So kami choose nasi goreng yang tiga ni. Tiga nasi.
sos dia banyak juga. Tak dapat habiskan. Habis. Okay, next kita nak makan sangkaya. Ya, ini pencuci mulut orang kata kan. Kita makanlah last. Tu dia. Ni kat Bon Noodle kalau tak beli, tak makan orang kata apa, tak sah. Kena beli, kena beli. Dap. Ni tak payah bagi grade pun semua dah tahulah. Oti lembut, sos sedap. Walaupun beli bungkus, tapi sangkaya dia tetap sedap. Ni memang banyak ni, memang rasa macam sikit juga sangkaya dia ni. Oti dia, ingat eh. Lembut. Kita dah beli lama tau. Daripada pukul 5. 5 lebih. Sebab roti ni dia kukus. So tu yang dia lembut tu. Ni yang buat sedap kan, dia punya kuah ni. Dia apa pun, bukan kuah apa pun. Gravy apa pun. Okay, dah habis dah kita makan. Kita dah makan boat noodle tadi. Okay, you nak review apa? Okay, untuk review jujur saya, sejujur-jujurnya. Okay, muka pun kena jujur. So, untuk ada 3 menu. Okay, saya bagi ranking lah. Yang pertama, kedua dan ketiga. Okay, untuk nasi goreng saja eh. Kalau sangkaya tu setiasa berada di atas. Okay, untuk nasi goreng tu saja antara 3 tu. Yang pertama ialah saya bagi ayam legend. Okay? Yes. Dan yang kedua, kita bagi dia deep fried punya. Apa nama dia? Thai fried chicken rice. Fried chicken. Ha, fried chicken itu. Yang ketiga kita bagi dia cow pie. Super. Ha, cow pie super rice. So itu review jujur saya lah. Ya. Sangkaya of course the first dengan air ni lah. Dua tu je yang I rasa berpuas hati dengan makanan hari ni. Okay guys, jangan lupa like, share, comment video ni and then subscribe Lock TV. Okay, jangan lupa tekan butang loceng kat bawah tu. Benda ni free je guys. Support member sikit. Member baru nak up. So, janji kita jumpa di video akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum.